Terima kasih saudara pengerusi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Malaysia Madani, salam perpaduan. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Betul, saya mai daripada gunung. Bukan dari Bukit Bendera. Mai dari Gunung Ledang. Turun dari gunung, mai ke Penang. Semata-mata untuk menunjukkan sokongan kepada calon nombor satu Cikgu Johari. Alhamdulillah. Saudara-saudara sekalian, saya nak mula Puteri tak jumpa lagi. Sini ada Puteri. Saya nak mula dengan memetik sepatah ataupun sepotong ayat Quran dalam surah Al-Maidah ayat 8. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina lillahi syuhada'a bil qist wa la yajrimannakum syana'anu qaumin 'ala alla ta'dilu. I'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu menjadi orang yang menegakkan keadilan lagi menerangkan kebenaran, dan janganlah kamu bersikap tidak adil hanya kerana ada perbezaan kaum, kerana bersikap adil itu lebih dekat kepada takwa. Bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah itu maha tinggi pengetahuan dan mendalam pengetahuan. Saya petik ayat ini sebagai peringatan buat diri kita, bukan buat diri lawan kita, supaya kita dalam setiap perkara, dalam setiap tindakan perbuatan kita, kita kena jadi orang-orang yang sentiasa menegakkan yang benar, sentiasa menerangkan yang benar, bukan menerangkan yang palsu, yang fake dan sebagainya, tapi menyampaikan kebenaran. Sebab apa? Sebab lah ni rakyat dah tambah cerdik. Lebih-lebih lagi orang di Pulau Pinang, lama dah orang Pulau Pinang ni dah buat keputusan yang tepat selama ini untuk memilih kerajaan yang bertanggungjawab, untuk memilih kerajaan yang melihat kepentingan semua kaum, semua agama, untuk memastikan supaya rakyat mendapat pembelaan. Sebab itu kita nak pastikan tradisi penerusan daripada kepimpinan, daripada pentadbiran itu dapat diteruskan melalui pelantikan wakil rakyat yang juga memberikan dokongan kepada kerajaan negeri dan juga kepada kerajaan persekutuan. Saudara saya sekalian, sebab itu sebagai seorang wakil rakyat, saya juga wakil rakyat, saya ahli parlimen, kita memastikan supaya kita boleh menggubal, kita boleh melihat polisi dasar yang dilaksanakan itu sebagai dasar yang baik, dasar yang boleh membela rakyat. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan, hari ini kita lihat negara kita dalam keadaan yang bertambah baik. Rakan-rakan tadi sudah pun mungkin cerita berkenaan dengan ekonomi, berkenaan dengan keadaan rakyat, ianya makin bertambah baik kerana kerajaan persekutuan, kerajaan madani ini bersikap bertanggungjawab, berani untuk melaksanakan dasar walaupun mungkin kurang popular, tetapi sebenarnya akhirnya memberi kesan yang amat baik kepada rakyat. Oleh kerana itulah, maka kita nak bahawa keadaan itu bertambah baik bukan sahaja di peringkat persekutuan, tetapi di peringkat negeri. Di peringkat negeri, bukan sahaja peringkat negeri, tapi di peringkat DUN, termasuklah di DUN Sungai Bakap ini. Jadi saya mohon anak-anak muda, tuan-tuan dan puan-puan, terutama pengundi-pengundi, untuk sama-sama menjalankan tanggungjawab untuk memilih wakil rakyat bagi kawasan anda. Kenapa penting? Sebab wakil rakyat ini yang akan bersama-sama bekerjasama membela nasib rakyat, bekerjasama dengan agensi-agensi, majlis apa tu, PBT ke, pihak berkuasa tempatan ke, polis ke, ataupun lain-lain agensi, untuk memastikan supaya apa-apa masalah yang dihadapi oleh rakyat, masalah air, masalah jalan, masalah parit, longkang, semua itu mesti mendapatkan pembelaan daripada wakil rakyat yang dilantik. Hari ini ada saya dengar yang mengatakan bahawa walaupun wakil rakyat ini menyebut
wakil rakyat kita, Cikgu Johari ini seorang yang cerdik, tetapi dia tak boleh jadi ketua menteri. Memanglah tak boleh. Macam mana dia nak jadi ketua menteri? Dah ada ketua menteri. Ini yang kita nak lantik ni wakil rakyat untuk Dun Sungai Bakap. Tapi saya nak tanya juga, kalau yang belah sana jadi menang pula jadi wakil rakyat Sungai Bakap, dia boleh jadi ketua menteri ke? Dia tak boleh jadi ketua menteri juga. Bukan isunya bukan siapa jadi ketua menteri. Isunya ialah supaya rakyat di Sungai Bakap, pengundi di Sungai Bakap mendapat orang yang boleh membantu membela nasib mereka. Itu yang lebih penting. Jadi betul, memanglah kita sebut besar-besar tentang dasar, penyasaran subsidi dan sebagainya. Tetapi pokok pangkalnya, orang di Sungai Bakap, hari ini saya turun di beberapa tempat di Kampung Pematang Ara, di Taman Kesumba tadi dengan calon, alhamdulillah saya lihat mereka ni memahami keadaan di sini, cerdik, tahu. Yang mereka perlukan adalah seorang wakil rakyat yang faham, dengar dan cuba cari penyelesaian untuk masalah mereka. Siapa yang boleh laksanakan ini dengan bantuan daripada agensi dan kerajaan negeri? Melainkan wakil itu adalah wakil daripada yang dalam kerajaan negeri, dalam kerajaan perpaduan hari ini, iaitu daripada Pakatan Harapan dan juga Barisan Nasional. Sebab itu, saya sekalian, saya mohon insyaAllah kita sama-sama, terutamanya pengundi-pengundi Sungai Bakap, sama ada orang sini ke, orang luar ke, mai balik cepat-cepat nanti bila hari mengundi 6 Julai, kita undi calon nombor 1 Cikgu Johari. Boleh? Boleh? Boleh. Alhamdulillah, insyaAllah itu sebagai penerusan kepada perjuangan yang kita bawa untuk membela dan meneruskan agenda yang telah pun dibawa oleh Kerajaan Persekutuan dan juga oleh Kerajaan Negeri. Terima kasih kerana memberi kesempatan. Jauh saya mai daripada Johor, alhamdulillah dapat kesempatan ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.